Twitter. Tak ada nak shopping. Ini lah macam ni. Tapi kita buat Azhar dulu. Sebab Azhar punya plan eh. Sebenarnya saya dan Hil dah memang lama plan benda ni. Kita dah plan baik punya. Sebab nak bagi satu kejutan untuk hari ibu. Ingat kan nak pergi shopping baju. Macam biasalah kan. Tapi kali ni makcik rasa tempat yang dibawa ni menyeramkan. So ni lah tempat dia. Break the code eh. Kita nak sambut hari ibu kat sini. Hai, selamat datang. Thank you. Bintang tu. Wow. Okay. Abang tahu macam mana nak main game ni? Main game? Main game apa ni? Okay. Ini adalah real room escape game. So, basically, abang pilih salah satu tema yang kita ada ni. Sekarang ni, hanya Pontianak saja yang... Pontianak pun? Kita kena masuk bilik Pontianak? Yes. Tak takut. Tak takut. Tak takut. Boleh, tak takut. Ibu-ibu dah ready? Ibu-ibu dah ready? Dah. Dari Bukit Jom. Kita dah finally kita dah menang. Kita berjaya akhirnya. Silakan. Selamat hari ibu. Saya ucapkan kepada Puan Fauzia yang sudah melahirkan 5 orang anak. Dan selamat hari ibu. Mak ucapkan terima kasih kerana bawa mak ke sini tadi. Mak doakan semoga Azhar berjaya dalam karier yang diminati. InsyaAllah.